Hai, Assalamualaikum. Untuk video yang kali ini, saya nak tunjuk macam mana cara nak daftar untuk cara yang kedua. Okay, tekan palang yang tiga, klik pendaftaran. Okay, dekat bahagian bawah link pendaftaran ejen, ada dia dah bagi link. Okay, korang select all dan copy, buka new tab. Okay, paste je link tu. Okay, akan keluar platform macam ni. Okay, masukkan MyCard. Okay, contoh. Okay, kejap masukkan MyCard. Okay, masukkan nama. Lepas tu masukkan nombor telefon. Alamat, postcode, negeri. Okay, untuk kata laluan, korang masukkan nombor yang korang senang ingat. Contoh IC ke, ataupun IC ataupun nombor handphone ke, nombor yang korang mudah ingat. Sebab untuk login account, ejen akan kena masukkan ID yang diberi melalui SMS, ataupun lepas korang tekan aktifkan, dia akan bagi ID baru dekat situ, dan password korang akan kena masukkan. Okay, tekan aktifkan. Okay, awak akan nampak pendaftaran berjaya, ID login 000374. Okay, ID ni yang korang akan gunakan untuk login account dengan password yang korang dah set tadi. Okay, tekan je selesai. Okay, dah settle.